Okey, kita ke point seterusnya di mana rupa paras GI ducting atau metal ducting ni kurang menari. So saya akan terangkan bagaimana. So inilah senario gambar sebenar lah GI ducting atas ceiling yang selalu kita tak nampak. Selalu kita sorok atas ceiling kan GI ducting ni. So besi metal ducting bentuk kotak dibalut dengan fiberglass dengan dibalut dengan aluminium foil. So sukar bagi ID arkitek untuk touch up bagi cantik sebab dia susah nak cat ya. So daripada dulu lagi masalah ni kita just selesaikannya dan hanya menggunakan ceiling. Ya. Tapi apa berlaku kalau jika ceiling tu terlalu rendah? So kita nak buat ceiling pun terlalu rendah macam kita dah tunjuk ke satu case tadi ni di Menara KH ya. Menara KH level 26 di Jalan Sultan Ismail eh. So ceiling height dia terlalu rendah ya sebab ini bangunan lama ni. So dia Pentian Island beli property ni dan ceiling height terlalu rendah. So selepas menggunakan fabric ducting, so you compare macam ni kan, messy kan. Macam mana bagi ID nak touch up bentuk fleksibel, nak touch up macam mana kan. So memang messy GI ducting eh. Fabric duct kita boleh pilih color. Kalau apa you nak pakai, you just boleh make. Even now, kita ada juga special printing pun boleh, you boleh masukkan. Nanti kita akan terangkan macam mana printing tu. So di Menara KH ni, so centralized, aircon daripada main duct dia datang berdua. Dia akan branch out masuk ke bilik-bilik. Dalam bilik tu dia bentuk half round. Bentuk aircon tu bentuk half round. Untuk ni half round. Ni main duct daripada aircon kami masuk branch out ke bilik-bilik, dia akan ada elbow masuk ke bawah ke bentuk half round ni lah. So kan nampak luas. You tadi you bandingkan dengan tadi you terpaksa pasang ceiling lagi. So you imagine kalau di sini nak pasang ceiling, so ceiling patut duduk bawah ni. Bawah pada level beam ni. So dia dah sangat-sangat rendah, boleh sentuh pakai tangan. So even though kalau GI duct you nak run below beam ni pun dah. Yalah. Space. You imagine kalau GI fabric duct ni adalah GI duct, you nak letak ceiling bawah pada fabric duct ni, so dah rendah gila, you dah boleh pegang lah ceiling tu. So bila buka, masalah pula rupa GI duct ni tak cantik. Macam ni bila buka ceiling, macam mana you nak pasang GI ducting, terpaksa tutup juga. So dengan fabric ducting dia nampak lebih kemas lah permukaan dia, polychain straight and then just tak messy sangat, tak perlu ada diffuser lagi, tak perlu ada grill sebab dia fabric duct ni dia ada sebagai ducting, dia juga sebagai diffuser. So color pun boleh pilih color apa you nak eh. So mungkin selepas ni dah boleh tukar design daripada GI kepada fabric. Buat apa lagi kita nak pakai ceiling? Okey, atas ceiling benda yang paling besar yang ID perlu bagi cantik adalah apa? Kita tengok services atas ceiling eh. Services ada wiring, ada firefighting pipe, ada pipe, apa lagi. Dan sebenarnya yang paling besar atas ceiling adalah sistem aircon, iaitu ducting aircon yang paling besar sebenarnya untuk ID untuk tutup benda ni. Tapi sekarang ni fabric dah kemas, dah cantik, dah boleh pilih color. So buat apa kita nak pakai ceiling lagi? Bila kita tak guna ceiling kan kita dapat ruangan yang luas ni. Ada satu level lain di Menara KH ni, dia turun dengan juga ceiling, sangat-sangat sempit. So memang kita rasa macam sempit. Bila nampak macam ni kan luas ya. Fabric duct juga datang dengan special printing. So kita boleh print apa-apa saja yang nak lah ke atas fabric ni. Gambar awan ke, gambar air ke ya. Boleh print. Macam kita bagi contoh dekat Masjid Melaka ni, kita bagi few option kat dia. You nak, dia nak colour apa, dia boleh pilih. Dia boleh tukar colour kan. Okay. So itu saja untuk rupa paras fabric duct. Mampu menyelesaikan masalah GI ducting yang tak berapa nak cantik ya. Yeah?